Okey. Tahniah Aiman Mak Embong. Tahniah. Memang berbakat. Okey, untuk kategori seterusnya adalah pelakon filem lelaki popular. Calon-calonnya ialah... Calon-calon bagi kategori pelakon filem lelaki popular. Dato' Aaron Aziz. Jalil Hamid. Shamsul Yusof. Zizan Razak. Zul Arifin. Semuanya hebat-hebat belaka, pelakon-pelakon senior yang saya sangat-sangat hormati dan saya sangat respect. Dan pemenangnya ialah... Oh, dia pernah berlakon dengan Sayang. Dia pernah berlakon dengan Sayang. Ya. Cerita kalau apa? Kalau anda ingat, tagline saya untuk dia. Sayang kau gila. Zul Arifin! Zul Arifin! Terima kasih Berita Harian, terima kasih Media Prima, terima kasih kepada peminat yang sentiasa menyokong dan mengundi. Terima kasih banyak-banyak. Thank you so much to my family. I love you guys. Thank you.